먹을게. 어. 산후 스테디스에. 오, 여기가. 여기서 해. 아, 여기. 아, 여기. 아디 투어 아도 잠깐 yang tempat private ya tanah private ni bukan ni tanahnya ya ini belakang ya tanah private. Tanah dia, rumah dia kot. Ni dia zaman Portugis dia. Oh, ada poli kawat dia. Oh, faster, faster. Sebab tu. Bangunan merah. Bangunan merah tu. Ah, kek pinggang aku. Kek pinggang lah. Tadi, dapat duduk kejap tu. Rasa macam tulang tercantik. Apa dia tutup? Kamera tutup.
Okey, okey.